Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini, para pelajar akan bersama dengan saya, Nur Aida Muhammad Rosli, pensyarah dari Kolej Vokasional Datuk Undang Haji Muhammad Syarif, Rembau, Negeri Sembilan. Apakah topik yang ingin dibincangkan pada hari ini? Seperti episod sebelum ini, kita masih lagi berada dalam modul yang sama iaitu perkhidmatan rawatan badan elektroterapi, cuma rawatan dan mesin sahaja yang berbeza. Untuk kelas hari ini, kita akan membincangkan mengenai rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin galvanik. Sebelum itu, kita akan lihat terlebih dahulu objektif pembelajaran yang perlu pelajar capai untuk hari ini. Objektif pembelajaran yang pertama, pelajar dapat melakukan persediaan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Yang kedua, pelajar dapat melakukan persediaan pelanggan. Yang ketiga, pelajar dapat melakukan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Hari ini, saya nak memulakan dengan kompetensi Aesthetic Therapy Consultation. Apakah kompetensi you need untuk Aesthetic Therapy Consultation dalam NOS MP06032013? Jawapan adalah 01. Saya pasti, kebiasaannya, kita sering mendengar tentang rawatan perkhidmatan atau penjagaan muka. Tetapi kurang pendedahan mengenai rawatan dan perkhidmatan bagi penjagaan badan. Menariknya hari ini, kita akan mengenal pasti berkenaan kompetensi unit Body Electrotherapy Service. Apa kompetensi unit untuk Body Electrotherapy Service dalam NOS MP06032013? Rawatan elektroterapi merupakan kompetensi nombor 5 dalam NOS MP06032013. Jawapan 05. Apa pula yang dimaksudkan dengan elektroterapi? Elektroterapi merupakan satu rawatan yang menggunakan mesin dan arus elektrik. Jadi, perkhidmatan rawatan badan elektroterapi ialah rawatan badan yang ditawarkan kepada pelanggan untuk mengatasi masalah badan dengan menggunakan arus elektrik. Perkara asas yang perlu dilaksanakan sebelum rawatan adalah 1. Memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. 2. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. 3. Menerangkan dapatan analisa badan. 4. Menyarankan pakej perkhidmatan dan produk yang sesuai dengan jenis kulit badan pelanggan. 5. Menyatakan jenis perkhidmatan, kebaikan dan anggaran kos perkhidmatan yang ditawarkan. 6. Merekod hasil rundingan antara juru estetik dan pelanggan dalam borang persetujuan pelanggan. Guru memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. Guru menerangkan senarai semak bahan dan alatan. Senarai bagi bahan adalah pakej perkhidmatan, kertas A4. Manakala senarai alatan adalah alat tulis, kod juru estetik. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. Menerangkan dapatan analisis badan. Guru mencadangkan saranan rawatan pelanggan berdasarkan brosur pakej rawatan antara jenis-jenis rawatan badan yang ditawarkan di salon. Scrub, tangas, sauna, masker pemutih, urutan terapi, urutan tradisional, urutan relax, bertungku, bengkung. Memberi penerangan jelas mengenai kelebihan dan kos perkhidmatan pakej rawatan badan. Pakej rawatan A. Rawatan badan RM50. Pakej rawatan B. Rawatan badan tambah
rawatan mesin RM100 hingga RM280. Contoh pakej rawatan dan kos perkhidmatan. Merekod konsultasi pelanggan dalam borang consultation pelanggan. Dalam segmen ini, saya akan menerangkan mengenai mesin galvanik. Mesin galvanik menggunakan aliran arus terus DC yang boleh mengalir melalui kulit. Aliran galvanik ini dibentuk di antara dua elektrod iaitu aktif dan pasif. Bahan aktif daripada medium dan bahan seperti produk selulit akan ditolak masuk atau diserap ke bahagian kulit yang bermasalah melalui proses iontophoresis. Bahan atau medium yang digunakan biasanya berbentuk gel atau ampul. Bahan dan medium yang aktif seperti gel ini digunakan kerana ia boleh menyingkirkan toksik, lemak, selulit melalui proses peraliran di antara sel. Risiko yang boleh berlaku semasa rawatan galvanik iaitu yang pertama, kelecuhan terma, yang kedua, kelecuhan kimia, yang ketiga, renjatan. Apa yang dimaksudkan dengan kelecuhan terma? Kelecuhan terma bermaksud peningkatan aliran darah ke suatu kawasan yang akan menghasilkan pengeluaran haba ke kawasan tersebut. Jumlah haba yang dihasilkan akan berkadar secara terus dengan intensiti, waktu dan daya tahan. Memandangkan proses konduksi, perolakan dan radiasi terhad di bawah pad ada penumpukan haba, maka kelecuhan terma boleh berlaku sekiranya kadar intensiti terlalu tinggi, waktu rawatan terlalu panjang dan daya tahan kulit pelanggan yang lemah. Apa yang dimaksudkan dengan kelecuhan kimia? Ada risiko yang lebih besar yang mungkin berlaku iaitu kelecuhan kimia dan risikonya lebih besar di bawah katod daripada di bawah anod. Tanda sakit merah boleh muncul dan bertukar menjadi luka. Luka ini memerlukan waktu yang lama untuk sembuh dan harus ditangani dengan betul. Tutup dengan pembalut kering dan pastikan tiada jangkitan. Kelecuhan di bawah anod adalah jarang berlaku kerana kepekatan asid hidrokolik yang rendah. Kulit bawah anod akan mengering dan menjadi benjolan yang keras dan keruping. Renjatan. Terdapat beberapa punca bahaya renjatan boleh berlaku. Yang pertama, jika peralatan rosak dan kawalan pemantauan tidak berfungsi dengan betul. Yang kedua, jika intensiti arus meningkat terlalu cepat atau berkurang secara tiba-tiba. Yang ketiga, jika pertahanan kulit menjadi lemah secara tiba-tiba dan disebabkan kulit menjadi lembap, ketahanan terhadap arus perlu diturunkan. Arus rawatan galvanik yang mengalir dalam satu aras sahaja mempunyai polariti yang tersendiri. Satu elektrod bercas negatif disebut sebagai katod, manakala elektrod positif disebut sebagai anod. Sekarang kita akan lihat pula kesan-kesan positif setelah mendapatkan rawatan galvanik. Antara kesannya, yang pertama dapat merangsangkan aliran mikro serta pembuluh darah dan saraf deria. Yang kedua, dapat membantu memecah dan menguraikan sel lemak yang tepu. Yang ketiga, dapat merangsang penyingkiran takungan toksin di bahagian badan yang bermasalah. Selain itu, antara kebaikan melakukan rawatan galvanik ialah dapat melembutkan tisu-tisu yang bermasalah, merangsang peredaran darah, meningkatkan kadar metabolisma, dapat merangsang tekstur kulit, dapat merangsang aktiviti sel kulit di bahagian yang dirawat dan yang terakhir dapat merangsang peredaran darah dan limfatik supaya dapat memperbaiki keadaan kulit dan tisu. Apa yang dimaksudkan dengan kontraindikasi?
kontraindikasi ialah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan untuk melakukan rawatan. Antara kontraindikasi bagi rawatan galvanik ialah kurangnya sensitiviti kulit yang mungkin disebabkan oleh gangguan saraf, luka, tisu dan lain-lain. Luka pada kulit, banyak parut, pin logam atau plat yang ada di kawasan yang perlu dirawat, tekanan darah rendah dan wanita hamil. Perlu diingatkan jangan lakukan rawatan ini pada bahagian buah pinggang, bahagian yang bertulang dan bahagian dada. Aksesori mesin galvanik. Yang pertama, mesin galvanik. Yang kedua, pad galvanik. Yang ketiga, tali pengikat. Yang keempat, kain lapik. Dan yang terakhir, gel galvanik. Bahan. Yang pertama, spirit surgical yang digunakan untuk menstril tangan dan alatan. Yang kedua, kapas muka yang digunakan untuk menstril alatan. Yang ketiga, gel galvanik yang digunakan sebagai medium semasa rawatan. Shower cap yang digunakan untuk menutup rambut pelanggan. Air suling untuk mencuci badan pelanggan. Yang terakhir, disposable bra and panties yang digunakan oleh pelanggan semasa rawatan. Okey, kita akan beralih kepada alatan. Yang pertama, mesin galvanik dan aksesori. Yang kedua, troli yang digunakan untuk meletakkan bahan dan alatan. Yang ketiga, katil dan kerusi facial iaitu untuk melakukan rawatan. Yang keempat, tuala besar yang digunakan untuk melindungi katil dan badan. Tuala kecil digunakan untuk kegunaan pelanggan dan juru estetik. Span badan yang digunakan semasa proses membersihkan badan. Dan yang terakhir, mangkuk besar digunakan untuk mengisi air. Bahan ini perlu disusun dengan kemas dan teratur supaya proses rawatan yang dijalankan berjalan lancar. Perlu diingatkan, sebelum rawatan dijalankan, pastikan mesin berada dalam keadaan yang baik dan diletakkan dengan selamatnya di tepi troli. Pastikan juruterapi mengambil langkah penjagaan keselamatan semasa mengendalikan mesin rawatan. Selain itu, juru estetik perlu bersedia dengan alat PPE yang khusus sebelum melakukan rawatan. Alat PPE, yang pertama, kod juru estetik. Yang kedua, sarung tangan. Yang ketiga, apron. Dan yang keempat, penutup muka. Peraturan keselamatan dan kebersihan di kawasan kerja. Salon mestilah cukup terang. Ada bekalan udara panas atau sejuk. Mempunyai peredaran udara yang baik. Sentiasa bersih dan dalam keadaan bebas kuman. Lantai atau alas lantai, dinding dan kain lansir mestilah dicuci dan dibersihkan dari semasa ke semasa. Sistem pendawaian elektrik dan penyaluran air hendaklah dipasang dengan betul. Mempunyai bekalan air panas dan sejuk yang cukup serta mempunyai kemudahan air minuman. Bilik rehat hendaklah dilengkapi dengan kemudahan asas seperti bekalan air, sabun dan tuala serta dalam keadaan yang bersih. Buang sampah dengan segera ke dalam tempat pembuangan sampah yang tertutup. Jangan gunakan salon untuk memasak, tempat tidur atau tempat tinggal. Semua alatan yang digunakan semasa rawatan dibersihkan atau dicuci atau disteril, kemudian disimpan di dalam bekas kedap udara atau kabinet steril. Salon mestilah dihias dengan hiasan yang sesuai. Salon hendaklah dilengkapkan dengan pemadam api. Jika berlaku kebakaran, hendaklah segera menelefon pihak bomba. Sediakan alat-alat pertolongan cemas yang lengkap di dalam salon. Peraturan keselamatan menggunakan alat elektrik. 1. Mengikut arahan pengeluar alat-alat elektrik. 2.
alat elektrik mesti dipasang dengan betul. 3. Periksa plug dan soket sebelum menggunakan alat-alat elektrik. 4. Elakkan memasang terlalu banyak plug pada satu soket. 5. Tutup suis dengan segera apabila berlaku gangguan elektrik. 6. Jangan biarkan pelanggan bersendirian di bawah alat-alat elektrik. 7. Semua alat mestilah diperiksa dari semasa ke semasa. 8. Elakkan menggunakan alat-alat yang rosak. 9. Semua alat yang digunakan mestilah bersih. 10. Pastikan wayar tidak berbelit-belit. 11. Pastikan tangan kering. 12. Kurangkan laras ke sifar sebelum tutup suis. 13. Pasang siap aksesori mesin sebelum guna. 14. Periksa mesin sebelum guna. Pastikan mesin berfungsi. 15. Simpan dengan baik mesin selepas diguna. 16. Membasmi kuman. Lap dengan alkohol aksesori sebelum guna. 17. Guna dengan hati-hati aksesori mesin supaya tahan lama. Prosedur penggunaan mesin. 1. Sediakan bahan, alatan dan mesin. 2. Sediakan pelanggan. 3. Melakukan rawatan badan menggunakan mesin. 4. Memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. 5. Bersihkan aksesori mesin. 6. Simpan peralatan, bahan dan mesin di tempat asal. Yang kedua, sediakan pelanggan. Minta pelanggan menanggalkan aksesori. Yang kedua, membantu pelanggan untuk baring di atas katil. Kemudian selimutkan pelanggan, steril tangan juru estetik sebelum memulakan rawatan. Langkah seterusnya, periksa kontraindikasi pelanggan iaitu keadaan yang tidak membolehkan rawatan dilakukan. Seterusnya, bersihkan bahagian yang ingin dirawat. Pastikan semua wayar dan pad dipasang dengan betul kepada mesin galvanik. Yang keenam, pastikan semua wayar dipasang dengan betul. Pastikan tempat yang ingin dirawat adalah bersih dan bebas daripada minyak. Seterusnya, sapukan gel galvanik pada pad untuk membantu aliran dan arus elektrik untuk bertindak dengan lebih baik. Letakkan pad dengan teliti pada otot yang berkenaan. Pastikan sentuhan dan aplikasi penuh kepada ubat yang berkenaan. Basahkan sarung atau span untuk meletakkan pad yang sedia ada. Sarung ini boleh juga direndam di dalam lotion elektro atau produk selulit semasa rawatan dijalankan. Masukkan pad atau elektrod ke dalam rawatan dan sapukan gel selulit di atas sarung atau span. Letakkan satu pad iaitu punca negatif kepada bahagian yang bermasalah dan satu lagi bertentangan dengannya. Pastikan bahagian yang berpunca negatif di atas bahagian selulit. Pad ini akan dibalut dengan strap getah supaya ia kekal di tempatnya. Pastikan pad ini full contact dengan kulit. Pastikan wayar dengan lid hitam dipasang pada bahagian yang mempunyai masalah selulit. Pasangkan pad pada bahagian kaki iaitu peha kiri sebanyak 2 pasang. Kemudian pasangkan pad pada bahagian peha kanan sebanyak 2 pad. Seterusnya, pada bahagian badan, pasangkan 2 pasang pada bahagian kiri dan 2 pasang pada bahagian kanan. Akhir sekali, pada bahagian lengan kiri sebanyak 1 pasang dan lengan kanan sebanyak 1 pasang.
tekan polariti dan naikkan intensiti dengan perlahan. Rawatan ini mengambil masa lebih kurang 20 minit. Rawatan galvanik diakhiri dengan switch polariti ditukar kepada positif untuk mengimbangi tahap semula jadi kulit dan biarkan selama 2 hingga 3 minit. Kemudian, selepas rawatan ini tamat, padamkan switch dan pusingkan butang mesin ke sifar sebelum menanggalkan semua pad yang digunakan. Rawatan galvanik boleh dilakukan 3 kali seminggu dan setiap rawatan tidak melebihi 20 minit. Seterusnya, juru estetik memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. Kemudian, bersihkan aksesori mesin. Yang terakhir, simpan peralatan, bahan dan mesin. Antara nasihat yang boleh diberikan kepada pelanggan selepas melakukan rawatan. Yang pertama, elakkan rawatan haba seperti sauna untuk selama 24 jam. Jangan menggunakan produk untuk menggelapkan warna kulit selama 24 jam. Pastikan tidak memakai sebarang produk selepas rawatan dijalankan. Sebelum kita meneruskan lagi pembelajaran kita pada hari ini, marilah kita imbas kembali topik pembelajaran yang kita pelajari. Sekarang adalah sesi pengukuhan bagi menguji sama ada pelajar memahami topik yang kita bincangkan pada hari ini. Terdapat 5 soalan yang akan saya beri dan pelajar diberikan masa untuk menjawab. Soalan yang pertama, nyatakan 3 kesan positif setelah mendapatkan rawatan galvanik. Yang kedua, berikan 3 aksesori mesin galvanik. Yang ketiga, nyatakan 2 jenis elektrod yang terdapat pada mesin galvanik. Soalan yang keempat, terangkan langkah kerja bagi persediaan pelanggan. Dan soalan yang terakhir, soalan yang kelima, senaraikan 3 khidmat nasihat yang diberikan kepada pelanggan selepas rawatan dilakukan. Baiklah, mari kita semak jawapan bagi 5 soalan yang diberikan sebentar tadi.
Jawapan bagi soalan yang pertama, 3 kesan positif. Yang pertama, dapat merangsang aliran mikro serta pembuluh darah dan saraf deria. Dapat membantu memecah dan menguraikan sel-sel lemak yang tepu. Dan dapat merangsang penyingkiran lemak toksin di bahagian badan yang bermasalah. Bagi soalan yang kedua, iaitu 3 aksesori mesin galvanik. Jawapannya ialah pad galvanik, gel galvanik dan tali pengikat. Bagi soalan yang ketiga, 2 jenis elektrod yang terdapat pada mesin galvanik. Jawapannya ialah elektrod aktif dan elektrod pasif. Bagi soalan yang keempat, langkah kerja bagi persediaan pelanggan. Jawapannya, yang pertama, minta pelanggan untuk menanggalkan aksesori, membantu pelanggan untuk baring di atas katil, selimutkan pelanggan dan steril tangan juru estetik sebelum memulakan rawatan. Bagi soalan yang kelima, 3 khidmat nasihat yang boleh diberikan kepada pelanggan. Jawapannya, elakkan rawatan haba seperti sauna selama 24 jam. Jangan menggunakan produk untuk menggelapkan warna kulit selama 24 jam dan pastikan tidak memakai sebarang produk selepas melakukan rawatan. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Saya berharap agar pelajar dapat menguasai objektif pembelajaran yang perlu kita capai pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.